Ok, no hay problema, madre mía. Anh nghe coi video trả lời là xin sao tổng. Ok, mình mới được từ quan phải được đấy. Itu kita buang dia punya tai hitam ni. Lepas tu kita buang dia punya gigi sotong. Cik. Dan buang. Mula kita buang kepala dia. Tu kita buang tahi dia, pekang. Dia hitam dia, dah wet dia. Lepas tu kita buang dia punya gigi dia. Kecil. Ya, keluar. Lepas tu dalam badan ni kita buang tulang dia. Okay. Buat dia lagi. Kita buang kepala dia. Kita buang tahi belakang dia. Dia punya dakwat ni. Tu dia punya gigi dia. Sini. Kepala dia kecil. Ni dia punya gigi. Nanti kita buang dia punya tulang dia.